Assalamualaikum, selamat kembali ke Fast TV. Jadi kalau korang tengah mencari satu kenderaan keluarga yang lasak dan bergaya, dan selama ni korang tengok Ford Everest, Titanium, wah cukup canggih, tapi nampak macam terlalu pakcik, terlalu corporate, dan korang nak something yang sedikit ganas, dah terjawab dan korang punya doa. Ini adalah Ford Everest Wildtrak. Jadi apa beza dia Wildtrak ni? Ialah pertama sekali, secara visual memang berbeza sangat daripada varian-varian sebelum ni. Untuk korang yang belum mengenalinya, selamat datang ke dunia Ford Everest, SUV yang telah terbukti lasak selama 3 generasi. Keluarga moden kita ni selalunya memerlukan kenderaan yang seberguna lah, sebab kita ni tak terhad kepada kegunaan harian di dalam bandar. Masa hujung minggu ramai kita yang suka beriadah kan, di tengah hutan, di tengah kehijauan alam semula jadi. Jadi SUV ni memang satu ciptaan daripada Amerika, dan mereka cukup cekap menghasilkan kenderaan kegunaan lasak yang juga selesa untuk keluarga. Everest ni dia hanya boleh terima tauliah untuk dijual setelah dia lulus pelbagai ujian yang direka oleh Ford untuk memastikan ianya bukan sahaja sesuai untuk kegunaan biasa kita di dalam bandar, tapi juga dalam keadaan yang paling mencabarlah di seluruh dunia. Dan Ford ni dia mendengar permintaan pasaran. Kini mereka menghasilkan Wildtrak, iaitu satu varian dengan gaya yang lebih perkasa dan mungkin orang kata sesuai dengan jiwa mereka yang sukakan aktiviti lasak. Kalau sebelum ni hanya ada Sport Trend dan Titanium, sekarang versi terbaru ni datang dengan rim 20 inci yang baru, serba baru. Dan kita tengok ada warna special, the hero color untuk Wildtrak. Dan kalau kita tengok dia punya kemasan depan, grill tu masih lagi menggunakan grill yang sama seperti sekarang, berwarna hitam dan lebih ganas. Lampu masih lagi menggunakan lampu trending C-clamp yang kini menjadi rupa standard untuk semua kenderaan Ford SUV dan juga pickup. Selain itu, kita tengok ada beberapa lagi perubahan di bahagian dalam cabin. Jom. Bila kita tengok dalam kabin ni, sekarang ianya didatangkan dengan synthetic leather punya upholstery. Kemudian ada contrast stitching berwarna orange yang matching dengan dia punya hero color lah. Dan selain daripada tu, kita tengok kabin juga datang dengan panoramic moonroof, saya rasa yang sangat besar dan mungkin yang paling besar dalam kelasnya. Kabin juga datang dengan auto parking. Kabin besar kan, mungkin susah nak parking kan. Jadi awak boleh gunakan fungsi ini dan kereta ini boleh parking sendiri. Saya rasa ini satu ciri yang sangat penting untuk sebuah kenderaan yang besar macam ini. Jadi sebenarnya Ford Everest ni ialah sebuah SUV lasak, tapi dah mula nak masuk ke arah mewah lah. Kalau kita tengok reka bentuk Ford sekarang menggunakan full digital display dekat. Di depan pemandu ni ialah instrument cluster bersaiz 12.4 inci. Dekat tengah-tengah tu pula ialah tablet bersaiz 12 inci yang membantu kita mengawal pelbagai fungsi sistem hiburan dan juga sistem pendingin hawa di dalam kereta. Untuk penumpang belakang pula, ia boleh nampak sekarang ni kursi depan ni pun dah memang untuk kadar yang selesa untuk saya, dan kat belakang ni masih lagi mempunyai ruang kaki yang selesa. Dan juga di bahagian belakang kursi ni dilekukkan sikit untuk menjadikan ianya lebih lagi selesa untuk mereka yang tinggi. So you boleh nampak apabila dia dah lekukkan sikit, memberi lebih ruang tambahan, dan juga kita boleh masukkan kaki kita ke bawah kursi. Di belakang ni you boleh nampak ada aircon vent, dan barisan ketiga juga mempunyai aircon vent, dan kawalan untuk kelajuan ada di sini. Dan di bawah ni ada dua outlet USB, satu USB Type A dan satu USB Type C. Dan yang lebih menariknya, di sini ada satu plug 3 pin untuk 240 volt. So kalau you nak run you punya charger ke, nak buat run you punya printer ke, nak run you punya laptop, tak payah bawa sebarang jenis adapter ataupun inverter, boleh plug terus pada kereta. Bahagian belakang juga kita nampak kemasan Wildtrak ni lebih agresif sikit, nampak warna hitam yang ada juga label Wildtrak di sini. Ini ialah reversing camera, dan of course ada power tailgate lah. Barisan ketiga ni walaupun dah dinaikkan, masih lagi di ruang yang agak besar, so kita boleh letak still sufficient amount for mungkin dua carry-on luggage lah. Kalau kau memerlukan ruang lebih banyak lagi, ada dua butang kat sini yang diturun menggunakan power operated. So kau boleh tekan, diturun, dan kat sini bila dah buka ni memang boleh masuk banyak barang lah. Kalau diturun lagi sampai ke barisan kedua sana, boleh masuk basikal pun. So
bila nak naik, tekan dia balik, dia naik balik. So this is a really nice feature untuk sebuah SUV keluarga. Dan apa lagi nak dapat? Dan tengok kat sini ada satu lagi 12 volt punya outlet. So kalau you pergi camping ke, nak pasang you punya portable fridge, boleh pasang dekat sini. Ataupun nak pasang mungkin lampu LED ke, masuk adapter untuk USB pun boleh juga. Jadi saya rasa Everest Wildtrak ni memang salah satu pilihan yang terbaik kalau korang nak sebuah kenderaan SUV lasak tetapi masih lagi mempunyai ciri-ciri kemewahan. Kenapa Everest ni bagus? Sebab konsep ataupun idea SUV lasak yang mewah ni sememangnya dipelopori oleh Ford di Amerika Syarikat, dan mereka memang tahu dan pakar untuk menghasilkan sebuah kenderaan yang lasak tetapi masih lagi mempunyai ciri-ciri yang membuatkan keluarga kita selesa dalam kenderaan. Dari segi prestasi, Everest Wildtrak kali ini kekal dengan enjin 2 liter biturbo yang digabungkan dengan kotak transmisi automatik 10 kelajuan dengan keupayaan all-wheel drive. Ada 6 mode pacuan untuk prestasi maksimum lah semasa kenderaan dalam keadaan pelbagai, iaitu normal, eco, tunda ataupun tarik, licin, lumpur ataupun denai dan pasir. Kereta ini datang dengan short shifter dengan brake parking elektrik yang memberikan kabin yang lebih teratur dan juga membantu dari segi sistem pemanduan lah. Ia mempunyai sistem ADAS ataupun Adaptive Cruise Control dan sistem bantuan parking automatik sepenuhnya. Sebagai tambahan, Everest Wildtrak ni juga datang dengan rail bumbung. Ini betul punya rail bumbung, boleh bawa barang ni cerita. So, you nak letak you punya box ke apa ke, menambahkan lagi lah ruang untuk pergi kita berjalan jauh untuk buat ekspedisi dan sebagainya. Harga untuk Everest Wildtrak 2 liter biturbo diesel special edition ni bermula daripada RM338,888, iaitu ni harga di atas jalan raya tanpa insurans di Semenanjung Malaysia. Untuk di Sabah dan Sarawak harganya sama, RM342,388. Warna yang ditawarkan ialah Lux Yellow seperti dalam gambar ni, Meteor Grey dan Absolute Black. Kalau korang berminat dengan Wildtrak ni, boleh pergi ke mana-mana cawangan SDAC. Okey, sampai sini video kita kali ini. Kalau korang ada apa-apa komen, tulis kat bawah banyak-banyak. Dan tekan butang like, kongsi dan kawan-kawan. Nama channel saya, follow sikit, subscribe dan tekan butang lonceng. Sebab tak pergi kalian bila kita buat video terbaru. Malaysia boleh berhemah dan jumpa lagi insyaAllah.